Saya seorang guru. Ini semua ada anak murid saya nih. Ada anak murid saya. Saya tidak, sampai bilang nggak mau jadi begini. Jadi saya harap saya juga yang cakap. Kalau lagi bosak satu orang yang bertanggung jawab bawa isu ini ditangkap, saya bertanggung jawab. Saya akan bertanggung jawab. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Geng, sebelum video ini saya mulai, saya akan membalas atau menjawab salah satu pertanyaan karena ini ada di kolom komentar saya dan pertanyaannya itu macam ini. Mohon maaf bang, saya orang Indonesia mau bertanya, mohon dijawab. Oke. Apakah di Malaysia tak ada ekonomi rendah atau memang di sana kemajuannya itu rata? Kalau ngomongin masalah kemajuan negara, jangankan Indonesia dan Malaysia, di Amerika saja yang negaranya itu sudah maju-maju sangat ya, terkenal, bahkan mata uangnya itu dipakai seluruh dunia. Di sana pun juga masih ada sebagian tempat yang kurang rata ataupun ada yang kurang maju ataupun yang miskin, kurang mampu gitu. Itu pasti ada. Kalau kita ngomongin di Indonesia ini sudah boleh tahan, geng. Kita harus juga bersyukur ya dengan Indonesia. Sebab kenapa dulu tengok di Papua itu harga bensin atau minyak bahan bakar, minyak BBM ya, di sana itu dulu sebelum dipegang oleh Bapak Joko Widodo, presiden kita, harga minyak di sana itu harganya 50.000 ke atas, bahkan ada yang 100.000 ke atas rupiah, yang coba bayangkan. Itu kalau dibuatkan ringgit sekitaran 30 ringgit Malaysia per liter. Sedangkan di Jawa, di tempat saya, di saat itu harga minyak atau bensin itu atau petrol itu harganya cuman 7.000 lebih, 8.000 macam itulah. Itu sekitaran 2 ringgit setengahan. Setara dengan berbandingan dengan 30 ringgit. 7.000 lebih, di sana itu harganya 100.000. Coba bayangkan. Dan pendidikannya di sana itu juga sangatlah minim sekali. Tapi bersyukur sangat kita dengan adanya Bapak Presiden Jokowi dibuat rata, mencoba untuk diratakan. Jadi negara Indonesia ini belum maju, tapi tengah pembangunan akan maju. Doakan saja semoga Indonesia ini juga akan maju. Dengan adanya Bapak Presiden Jokowi akhirnya dibuat rata. Kenapa di sana itu mahal? Karena di sana itu tempatnya itu sangatlah dalam. Jadi di sana itu tak ada pom bensin ataupun sel minyak itu tak ada. Jadi orang yang mengambil atau orang yang berniaga di sana itu mengambil keuntungannya banyak. Sebab apa? Sebab ongkos pergi ke sana itu juga mahal gitu. Jadi sampai sekarang itu sudah dibuat pembangunan yang cukup sudah banyak perbedaan lah ya. Dan rata-rata 80-90% orang Papua itu sangatlah berucap terima kasih sekali kepada Bapak Presiden Joko Widodo. Kembali lagi ke pertanyaan tadi, apakah di Malaysia itu tak ada hal-hal yang macam itu? Ada juga, geng. Ada juga di sana itu, setahu saya juga belum pernah, cuman saya tengok-tengok, saya cari-cari di berita-berita itu saya menemukan salah satu video, yaitu kalau nggak salah itu di Sabah atau Sarawak gitu, geng, bukan di Semenanjung. Di sana itu masih pendidikannya itu masih kurang katanya. Ini serupa dengan di Papua kalau di Indonesia. Nah, daripada nanti salah paham karena ini menyangkut ke negara, alangkah baiknya kita tengok dulu video yang berikutnya. Ini konon katanya ini seorang cikgu menangis-nangis karena pendidikan di sana, untuk mempertahankan pendidikan di Malaysia sana. Oke, langsung kita simak saja videonya. Saya seorang guru. Ini semua ada anak murid saya nih. Ada anak murid saya. Saya tidak, sampai bilang nggak mau jadi begini. Jadi saya harap
saya jujur yang cakap. Kalau lah kau bosak satu orang yang bertanggung jawab bawa isu ini tangkap, saya bertanggung jawab. Saya akan bertanggung jawab. Tapi yang penting kita satu hati, satu tekad, kita jalan terus. Kita lawan dan lawan, kita berdiam, kita lompat, kita ditindas. Kalau kita tak melawan hari ini, esok ditindas lagi. Okey? Jadi sekarang tidak ada. Kita kalau orang cakap kita orang Filipin, kita diterima ke di Filipin? Hah? Kita diterima ke di sana? Jadi sekarang ini perlu dikaji semula. Kerajaan kita ini melampau. Ini sangat-sangat melampau. Saya tidak boleh terima. Saya sebagai orang yang berpendidikan, saya tidak boleh terima benda ini terjadi. Saya rasa benda ini terlalu melampau. Jadi saya harap nanti saya harap gini. Kalau ada peluang untuk kumpul lagi kawan-kawan, buat perbincangan selalu, satukan hati. Nanti ada masa boleh hubungi saya boleh datang lagi. Nah, itulah geng, itu cuplikan video seorang cikgu di Sabah. Ya, kalau nggak salah itu Sabah atau Sarawak macam itu, geng. Dan setelah saya telusuri dengan case itu asli orang Malaysia. Yang diperjuangkan ini belum tentu orang Malaysia, geng. Yang diperjuangkan itu ada salah satu budak-budak ataupun anak-anak di sana itu tanpa ada dokumen. Entah itu orang tuanya TKI ilegal atau gimana, saya kurang paham. Yang pasti di sana itu yang tanpa ada dokumen. Karena setahu saya gini, saya percaya dengan statement itu, geng. Sebab yang saya ketahui di Malaysia itu pendidikan sangatlah diutamakan. Di seluruh Malaysia tak banding-bandingkan. Nah, karena kenapa masih ada pendidikan yang kurang maju di Malaysia? Seperti yang saya katakan tadi, itu kemungkinan dia orang itu tanpa ada dokumen. Tapi begitu baiknya orang Malaysia mau membela, mau memperjuangkan pendidikan di sana, geng. Yang intinya seakan-akan dia itu tak mau ditindas. Sebenarnya bukan ditindas, setahu saya. Nanti kalau ada yang kurang tepat, mohon dijelas lebih detailnya, silahkan tulis di kolom komentar ya, geng. Karena saya itu juga masih mencari info-info, saya juga masih belajar dengan hal-hal yang macam ini, geng. Tapi gini, saya pun juga nggak bisa berkata banyak-banyak. Alangkah baiknya kita tengok dulu Perdana Menteri Malaysia itu macam mana dengan tanggapan hal ini. Sudah tidak adil untuk banding Sabah Sarawak. Sabah Sarawak itu masuk bersama Malaysia itu kemudian. Kawasan-kawasan desa itu jauh ketinggalan. Jauh lebih teruk daripada kawasan-kawasan miskin. Ini bukan soal pertimbangan politik. Saya konsisten dalam hal ini. Sempurna pun tahu. Konsisten. Mana kalau kita belanja sini 10 juta, kita kena tambah di Sabah Sarawak 100 juta. Kawasan pedalaman. Jadi janganlah kita gunakan perbandingan bahawa dibagi kepada Sabah dan Sarawak itu begitu tinggi. Keperluan mereka. Sebab itu dalam Malaysia Agreement 1963, Perjanjian Malaysia 1963, itu dimasukkan pemberian khas. Ada, walaupun di petikai bukan tidak sepatutnya pemberian khas, ini pemberian hak, tidak mengapa istilahnya. Tapi sebab itu saya tambah pemberian khas untuk angkat kedudukan Sarawak. Tanpa Sarawak, tanpa Sabah, tidak ada Malaysia. Saya minta kepada kerajaan supaya masukkan Gawai Dayak sebagai cuti kebangsaan. Begitu juga saya minta supaya pesta keamatan Sabah juga dimasukkan sebagai cuti kebangsaan. So 2 hari, 31 hari bulan untuk pesta keamatan Kedasan Dusun Sabah. Lepas itu 1 hari bulan Jun untuk pesta Gawai untuk masyarakat Dayak. Kerana waktu perayaan ini bukan sahaja masyarakat Kedasan Dusun yang meraihkannya, bukan sahaja masyarakat Dayak meraihkannya, bahkan hampir kalau di Sarawak hampir semua, kalau Gawai Dayak semua kaum di Sarawak sama-sama menyambut dan meraihkannya. Itu permintaan saya. Seperti mana yang saya telah sebut, last sitting I did voice it out dengan izin, but the minister said Malaysia terlalu banyak cuti umum, 14 hari kalau tak silap saya. But why not? This is very important. Harus diingat, tanpa Sarawak, tanpa Sabah, tidak ada Malaysia. That is a very important quote. Tidak ada Sarawak, tidak ada Sabah, tidak ada Malaysia.
Kerana kita bersama-sama dengan negeri-negeri di semenanjung Malaysia ketika itu, Melayu kita sama-sama berganding bahu menubuhkan satu negara yang baru yang dinamakan Malaysia. Maka peranan pengorbanan kita bukan pengorbanan tetapi usaha kita untuk sama-sama memajukan, menubuhkan sebuah negara yang baru yang dinamakan Malaysia. Hendaklah, patutlah diiktiraf. Wih, keren ya geng. Malaysia itu cara mensuarakannya itu ada tempatnya. Di setiap negara itu pasti yang ada namanya pro dan kontra di mana-mana negara. Dan beliau-beliau tadi itu mencoba untuk mensamaratakan di Malaysia, di seluruh Malaysia. Dan kalian itu penasaran tak? Tadi yang dicakap itu Dayak. Setahu saya Dayak itu hanya ada di Indonesia. Ternyata di Malaysia pun juga ada. Nah, ini yang membuat saya penasaran itu geng, karena kan Sabah Sarawak dengan Indonesia itu sangatlah berdekatan. Bahkan macam bisa dikatakan seperti sama pulaunya itu, macam sama. Nah, kalau yang dekat di sana itu pembelian mata uangnya itu macam mana? Kalau di Indonesia itu boleh pakai ringgit tak? Begitu pun sebaliknya. Di Malaysia boleh tak pakai rupiah? Tentunya korang penasaran kan? Kita tengok dulu video yang berikutnya. Percaya atau tidak, ada satu tempat kat dunia ni yang dimiliki oleh dua negara. Boleh pakai dua-dua mata wang dan tak perlu pasport nak bergerak dari satu negara ke satu negara. Wih nah, bestnya. Nah, begini bah. Jawapannya adalah Pulau Sebatik. Pulau Sebatik ini merupakan sebuah pulau yang luar biasa yang dikongsi oleh dua negara iaitu Malaysia dan Indonesia. Terletak dekat sepadan darat antara Sabah dan Kalimantan dekat sebelah timur. Pulau yang unik ni mempunyai sejarah yang menarik. Tapi masalahnya sekarang ni macam mana pula boleh pecah jadi dua ni? Pembahagian Pulau Sebatik berakar umbi daripada perjanjian di antara British dan Belanda suatu ketika dulu dan dibahagikan sama rata selepas kedua-dua negara ini mencapai kemerdekaan. Ini bahagian utara pulau ni terletak di Malaysia, manakala bahagian selatannya berada di bawah kedaulatan Indonesia. Tapi sekarang Pulau Sebatik ditadbir secara bersama oleh Malaysia dan Indonesia. Dari segi populasi, penduduk di sisi Indonesia lebih ramai dengan kira-kira 80,000 penduduk tetap, manakala sisi Malaysia mempunyai lebih kurang 25,000 penduduk. Pulau Sebatik terkenal dengan aktiviti pertanian termasuk penanaman padi, kelapa, kopi, lada hitam dan kelapa sawit selain komuniti nelayan kecil dekat sepanjang pantai. Tapi apa yang best sangat pulau ni? Mari kau, saya mau cerita ni. Meskipun ditadbir oleh dua negara, Pulau Sebatik ni tak ada sempadan rasmi antara wilayah Malaysia dan Indonesia. Tak ada pejabat imigresen, tak ada sempadan kastam maupun pagar berduri yang memisahkan kedua-dua belah pihak. Penduduk pula bebas bergerak antara kawasan Malaysia dan Indonesia. Selain itu, mata wang rupiah Indonesia dan ringgit Malaysia kedua-duanya diterima dekat pulau ni. Tiga sempadan Indonesia dan Malaysia yang popular di Pulau Sebatik adalah Liang Bunyu, Haji Kuning dan Sungai Pancang. Liang Bunyu ni adalah sempadan yang sering kali digunakan oleh pekerja ladang. Dekat Sungai Pancang pula, kawasan sempadan belah Malaysia masih didiami sebahagian kecil penduduk Indonesia yang sudah lama menetap kat sana. Sampai ada yang tak sedar ni, diorang duduk dekat dalam negara asing. Asu. Haji Kuning pula terkenal dengan rumah dua negara yang pernah tular suatu ketika dulu. Berbanding Malaysia, Indonesia lebih proaktif terhadap rakyatnya di pulau ini. Mereka mengambil berat akan infrastruktur pulau dan mendirikan pelbagai projek pembangunan. Sebagai contoh, Bandar Senyamuk dan Mantikas dibangunkan oleh Indonesia sebagai pusat komuniti sekaligus menyediakan pelbagai perkhidmatan penting kepada penduduk pulau. Manakala bahagian Malaysia yang termasuk dalam Sabah melaksanakan program mini estate untuk membuka 15 buah perkampungan baru bagi memperbaiki keadaan hidup dan meningkatkan bilangan penduduk dekat bahagian utara Pulau Sebatik. Meskipun ada perbincangan mengenai pembinaan tembok fizikal untuk memisahkan kedua-dua wilayah tersebut, tetapi of course lah cadangan ini mendapat kritikan penduduk dekat kedua-dua belah pulau sebab ianya berpotensi mengganggu kehidupan mereka yang dah lama bergaul dan bercampur tinggal kat sana. Kesimpulannya, Pulau Sebatik adalah contoh yang luar biasa di mana dua negara berkongsi sebuah pulau namun tetap menunjukkan kepelbagaian hidup meskipun bersebelahan di sempadan. Nah, beginilah bahkan kita sepatutnya jangan gaduh-gaduh saja. Kita juga baik ni. Kalau korang suka konten-konten macam ni, jangan lupa untuk follow dan repost video ni.
Oke, ternyata keren juga ya geng, antara Indonesia dan Malaysia ini. Ternyata seluruh dunia ini hanya ada satu pulau mempunyai dua negara. Nah, sekarang saya tunjukkan kepada kalian semua perbedaan bahasa Melayu antara Sabah dan Sarawak. Karena konon ada yang cakap ini sangatlah berbeda, dan bahasa itu cukup penting, bahkan sangat-sangatlah penting karena untuk berkomunikasi kita, geng. Tentunya penasaran Sabah, Sarawak, Semenanjung apakah berbeda dia bahasanya ataupun serupa dengan bahasa Indonesia? Oke, langsung kita simak saja video yang berikutnya. Apa beza antara bahasa Sabah dengan bahasa Sarawak? Banyak di luar sana yang masih keliru lah antara dua ini. Oke, kita mulakan dengan Sabah, ataupun lebih dikenali sebagai cakap Sabah. Cakap Sabah ini dia lebih mudah difahami kerana ia menghampiri bahasa Malaysia baku. Kerana secara teknikalnya di Sabah tidak ada etnik Melayu. Anda jangan salah faham. Apabila saya masukkan etnik Melayu ini, bukannya Melayu menurut tafsiran di perlembagaan ataupun Melayu rumpun Melayu. Etnik Melayu maksudnya saya sih Melayu yang memang ada bahasa Melayu mereka tersendiri. Yang paling hampir pun ada di Sabah ialah etnik Melayu Brunei. Dan di Sabah juga etnik dominan seperti Kadazan Dusun, Bajau Samar, mereka ada bahasa mereka tersendiri. So that is why people of Sabah prefer guna bahasa baku sebagai bahasa pengantar mereka. And throughout the years, bahasa baku di Sabah ini telah evolve menjadi cakap Sabah yang mempunyai intonasinya tersendiri, lembutnya tersendiri, bersesuaian dengan cara-cara orang Sabah. Jika tidak 100% orang Sabah boleh cakap Sabah, sekurang-kurangnya 80 hingga 90% boleh cakap Sabah. Dan apabila cakap Sabah ini lebih digemari, terutamanya di golongan anak muda, beberapa bahasa elit itu sudah mula pupuslah di Sabah. Contohnya seperti bahasa elit Namun walau bagaimanapun, cakap Sabah ini telah menjadi satu bahasa yang menyatukan rakyat Sabah, yang telah menjadi satu identiti yang dibanggakan oleh orang Sabah. Kita compare dengan bahasa Sarawak. Bahasa Sarawak ini dikenali sebagai bahasa Melayu Sarawak kerana ia ialah kepunyaan oleh etnik Melayu yang ada di Sarawak. Disebabkan oleh itu, ianya amat berbeza dengan bahasa Melayu baku ataupun mana-mana bahasa Melayu yang lain. Ia juga amat berbeza dengan bahasa etnik lokal seperti bahasa Iban, Melayu, Lanau dan segalanya. Anda jangan salah faham, dan banyak rakyat Sarawak juga tidak tahu yang sebenarnya tidak semua orang Sarawak boleh bercakap bahasa Melayu Sarawak. It really depends on the area. Certain area yang dominannya banyak orang Melayu memang boleh bercakap bahasa Melayu Sarawak. Tapi certain area, for example, northern part of Sarawak, mereka menggunakan bahasa Melayu Brunei ataupun bahasa Kadayan. Certain area yang dominannya orang Iban, bahasa Iban telah menjadi lingua franca di kawasan mereka. Walaupun tidak secara 100% memahiri, boleh betul-betul cakap bahasa Melayu Sarawak, mereka bolehlah menggunakan bahasa Melayu Sarawak ini. But the point is still, bahasa Melayu Sarawak bukanlah bahasa lingua franca untuk seluruh orang Sarawak. Ia hanyalah salah satu bahasa dominan, sama seperti bahasa Iban dan bahasa yang lain. Sometimes dalam satu situasi, jika anda berada di Sarawak, kalau anda tak biasa, anda akan mendengar within the same time orang akan berbahasa dalam etnik mereka sendiri. Mungkin anda di luar akan merasa, oh macam kurang hajar sikit kan. Tetapi di Sarawak benda itu normal. Dan because of that reason, kebanyakan orang Sarawak ni dia multilingual. Walaupun tidak 100% memahiri bahasa-bahasa lain, at least boleh fahamlah bahasa-bahasa lain. Seperti saya lah, saya boleh memahamilah bahasa Iban. Bercakap tu memang susah sedikit. I personally believe that Sarawak people is more adaptable. Kami dah biasa dengan pelbagai bahasa ini. Kalau kami berada di contohnya di Semenanjung kami boleh menyamar di kalangan-kalangan orang-orang di sana. Anda mungkin tidak tahu yang di kalangan rakan kerja anda, mungkin ada orang Sarawak yang menyamar. Tidak sama seperti orang Sabah lah. Kalau orang Sabah berada di luar, memang kita boleh dengar kepekatan identiti Sabah mereka itu. Tapi di Sarawak, orang Sarawak agak sukar sikit lah anda nak tahu. Sometimes Sarawak sama Sarawak pun kadang-kadang mereka tidak sedar yang mereka bercakap antara sama mereka kalau di luar. Secara ringkasnya perbezaan antara bahasa cakap Sabah dengan bahasa Melayu Sarawak. Semoga dengan semua video ini ada manfaatnya dan boleh menambah wawasan. Dan mohon maaf sekali geng, di video kali ini, di konten saya hari ini agak berpusing-pusing ya kan. Saya sadari itu geng, dan saya mohon maaf yang sebanyak-banyak karena hari ini saya itu agak kurang sehat badan, tapi tetap harus hadir
demi mensupport ataupun memberikan pandangan kepada kalian semua, dan semoga semua video yang saya tayangkan ini ada manfaatnya, dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zain Astori, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.